3, 2. Climb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dali, dali ka. Ka! Sit down. Halika, dali. Sit down. Dali. Oh, sit down. Dali. Oh, let's go. 1, 2, 3, go! Kabila! Doon! Doon! Aray! Aray! Ha ha ha.
Ang liit naman yan para sa'yo na slide eh. O, jump. Zach, jump, jump, jump. Exploring ikaw ah. Yeah! Zach! No! No! Do you have your ice cream?